Assalamualaikum, apa khabar sahabat semua? Semoga kita semua sentiasa dalam lindungan Allah. Tahukah anda haiwan mana yang ada disebut di dalam Al-Quran? Dalam entry kali ini, saya akan kongsikan senarai haiwan yang ada Allah sebut dalam Al-Quran. Semoga bermanfaat kepada anda semua. Al-Quran merupakan kalam Allah yang diturunkan dengan segala kesempurnaannya. Tiada cacat satu pun di dalamnya, semuanya terkandung hikmah. Dari segi kalimatnya, kosakatanya, hurufnya, bahkan penulisannya pun mengandungi makna. Salah satu keistimewaan Al-Quran adalah setiap huruf yang dibaca terdapat pahala untuk pembacanya. Ibnu Mas'ud berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah iaitu Al-Quran, ia akan mendapat satu kebaikan yang nilainya sama dengan 10 ganjaran pahala. Aku tidak mengatakan alif, lam, mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf dan mim satu huruf. Hadis riwayat Tirmizi. Dan hadis ini dari Ibnu Mas'ud diperkuatkan dengan hadis serupa dari Abi Sa'id. Yang pertama, lalat. Lalat merupakan haiwan yang kecil saiznya serta boleh terbang. Lalat juga mempunyai deria bau yang kuat. Tetapi tahukah anda bahawa mata lalat sebenarnya rabun dan tidak boleh melihat dengan jelas? Di dalam firman Allah, hai manusia, telah dibuat perumpamaan, maka dengarkanlah olehmu perumpamaan itu. Sesungguhnya segala yang kamu seru selain Allah sekali-kali tidak dapat menciptakan seekor lalat pun, walaupun mereka bersatu menciptakannya. Dan jika lalat itu merampas sesuatu dari mereka, tiadalah mereka dapat merebutnya kembali dari lalat itu. Amat lemahlah yang menyembah dan amat lemah pula lah yang disembah. Surah Al-Hajj ayat 73. Yang kedua, semut. Semut merupakan salah satu binatang yang Allah abadikan namanya di dalam Al-Quran, iaitu surah An-Naml yang bermaksud semut. Allah telah berfirman dalam surah An-Naml ayat 18 hingga 19 yang bermaksud, hingga apabila mereka sampai di lembah semut, berkatalah seekor semut, hai semut-semut, masuklah ke dalam sarang-sarangmu agar kamu tidak diinjak oleh Sulaiman dan tenteranya. Sedangkan mereka tidak menyedarinya. Maka dia tersenyum dengan tertawa kerana mendengar perkataan semut itu. Dan dia berdoa, ya Tuhanku, berilah aku ilham untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau anugerahkan kepadaku dan kepada dua orang ibu bapaku, dan untuk mengerjakan amal soleh yang Engkau redai. Dan masukkanlah aku dengan rahmat-Mu ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang soleh. Ketiga, lebah. Di dalam surah An-Nahl yang bermaksud lebah mempunyai 128 ayat. Lebah merupakan haiwan yang sangat istimewa sehingga Allah menurunkan sebuah surah yang mengambil nama lebah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 68 dan 69 yang artinya, dan Tuhanmu mewahyukan kepada lebah, buatlah sarang-sarang di bukit-bukit, di pohon-pohon kayu dan di tempat-tempat yang dibikin manusia. Kemudian makanlah dari tiap-tiap macam buah-buahan dan tempuhlah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan bagimu. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat ubat yang menyembuhkan bagi manusia. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Tuhan bagi orang-orang yang memikirkannya. Yang keempat, laba-laba. Laba-laba merupakan haiwan invertebrate pemangsa yang menghasilkan sutera, mempunyai 8 kaki, mulut tidak boleh mengunyah dan tiada sayap. Sutera yang dihasilkan digunakan untuk membuat sarangnya. Allah telah berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 41 yang bermaksud, perumpamaan orang-orang yang mengambil pelindung-pelindung selain Allah adalah labah-labah yang membuat rumah.
Dan sesungguhnya rumah yang paling lemah adalah rumah laba-laba kalau mereka mengetahui. Yang kelima, anjing. Anjing sangat berbeza dari segi rupa, bentuk, saiz dan warna. Dalam Islam, anjing merupakan salah satu najis mughalazah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 176 yang bermaksud, dan kalau kami menghendaki, sesungguhnya kami tinggikan darjatnya dengan ayat-ayat itu. Tetapi dia cenderung kepada dunia dan menurutkan hawa nafsunya yang rendah. Maka perumpamaannya seperti anjing jika kamu menghalaunya, diulurkannya lidahnya. Dan jika kamu membiarkannya, dia mengulurkan lidahnya juga. Demikian itulah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Maka ceritakanlah kepada mereka kisah-kisah itu agar mereka berfikir. Yang keenam, keldai. Keldai merupakan haiwan yang sering kita kaitkan dengan kelembapan dan kebodohan. Tetapi, haiwan satu ini tidak boleh kita remehkan kerana Allah ada sebut tentangnya di dalam surah Al-Jumu'ah ayat 5 yang berbunyi begini. Perumpamaan orang-orang yang dipikulkan kepadanya Taurat, kemudian mereka tidak memikulnya adalah seperti keldai yang membawa kitab-kitab yang tebal. Amatlah buruknya perumpamaan kaum yang mendustakan ayat-ayat Allah itu, dan Allah tiada memberi petunjuk kepada kaum yang zalim. Yang ketujuh, burung gagak. Burung gagak mempunyai keseluruhan warna hitam. Allah telah menghantar burung gagak untuk mengajar Kabil cara untuk menguburkan manusia. Di situlah bermula sejarah pertama manusia dikuburkan dalam tanah selepas meninggal. Allah telah berfirman di dalam surah Al-Maidah ayat 31 yang bermaksud, kemudian Allah menyuruh seekor burung gagak menggali-gali di bumi untuk memperlihatkan kepadanya, iaitu Kabil, bagaimana seharusnya menguburkan mayat saudaranya. Berkata Kabil, aduhai celaka aku, mengapa aku tidak mampu berbuat seperti burung gagak ini, lalu aku dapat menguburkan mayat saudaraku ini? Kerana itu, jadilah dia seorang di antara orang-orang yang menyesal. Yang ke-8, kuda. Kuda ialah sejenis mamalia besar yang mempunyai bilangan jari kaki yang ganjil. Kuda merupakan salah satu haiwan bela jinak yang amat penting daripada segi ekonomi dan telah memainkan peranan yang penting dalam pengangkutan orang dan barang muatan selama beribu-ribu tahun lamanya. Permulaan pembiakan kuda terawal seawal 10,000 tahun dahulu. Ini bukti jelas terhadap penggunaan kuda secara meluas oleh manusia bermula pada tahun 2000 sebelum Masihi. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah An-Nahl ayat 8 yang bermaksud, dan dia telah menciptakan kuda, bagal dan keledai agar kamu menungganginya dan menjadikannya perhiasan, dan Allah menciptakan apa yang kamu tidak mengetahuinya. Yang ke-9, unta. Manusia telah mula membelal. Yang ke-9, unta. Manusia telah mula membela dan menjinakkan unta lebih kurang 5,000 tahun dahulu. Haiwan ini berasal dari gurun dan kawasan kering Asia dan Afrika Utara. Purata jangka hayat seekor unta antara 30 hingga 50 tahun. Allah berfirman dalam surah Al-Ghashiyah ayat 17 yang bermaksud, maka apakah mereka tidak memperhatikan unta bagaimana dia diciptakan? Yang ke-10, kata. Kata adalah makhluk hidup yang memiliki keistimewaan di mana ia mampu melompat sehingga 20 kali panjang tubuhnya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat 133 yang bermaksud, maka kami kirimkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak dan darah sebagai bukti yang jelas. Tetapi mereka tetap menyombong diri dan mereka adalah kaum yang berdosa.